Okey, hai, Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Dedeko daripada LEPAK EXHAUST. Hari ni kita dapat lagi satu biji Mustang baru keluar kereta 3 bulan. Sekarang ni owner dia dah remake kereta dia dulu. Remake kereta dia dulu, lepas tu dia bagi tahu remake stage 1. Bermakna kalau betul-betul nak buat untuk main sistem, kena buat exhaust dulu, barulah main remake. Mentang-mentang lah owner tak tahu tentang pasal kereta, makna tuner ni pun kena main peranan lah. Owner pun nak kena pandai. Sebenarnya dia bagi tahu satu tip apabila nak buat kereta sistem exhaust, nak remake, lepas buat exhaust kena remake. Jangan remake dulu baru buat exhaust. Okey, dekat sini satu lagi, dia dapat satu Mustang ni, kita nak buat full system. Okey, kita nak buat full system stainless steel. Okey, jadi nak bagi tahu anda di luar sana, jadi sekarang ni nak bercerita pasal tip tip macam mana nak buat sistem exhaust. Yang pertama, kebanyakan orang di luar sana dia tak tahu tentang sistem exhaust dan tentang barang. Okey, steel stainless steel sebenarnya dia tak boleh bengkok. Dia bagi tahu anda di luar sana, stainless steel dia tak boleh bengkok. Kalau yang mana anda jumpa kedai yang mengatakan barang stainless steel boleh bengkok, bermakna dia ada campur dalam dia ada besi. Kalau betul-betul stainless steel dia tak boleh bengkok, dia terpaksa guna elbow dan dia kena welding, TIG welding. Okey, jadi ajar pula anda di luar sana pasal welding pula Okey, sebenarnya kalau anda nak tahu welding, kat sini ada satu contoh kereta owner ni, dia dah tukar tabung tengah Bermakna contoh dia kata kalau kata barang ni stainless steel, kalau welding MIG dia akan jadi menggelutu macam ni. Anda boleh lihat. Ini welding MIG. Stainless steel sebenarnya tak boleh welding MIG, dia akan cepat berkarat. Sebenarnya stainless steel betul-betul yang piau, kalau letak welding MIG dia akan cepat bocor kereta anda. Kalau anda nak tahu barang-barang yang dah welding, TIG welding, ni dia tunjukkan dia. Okey, sekarang dia tunjuk anda kalau betul-betul stainless steel, inilah welding dia. TIG welding, anda boleh tengok Kalau MIG welding, dia akan menggelutu macam anda tengok tadi. Inilah hasil TIG welding. Dia kemas. Anda nak luar sana nak kena faham TIG welding. Kalau yang guna stainless steel, dia akan guna TIG welding. Kalau yang mana anda jumpa stainless steel welding MIG welding, bermakna itulah steel campur. Ni banyak. Ini dia cerita ni pasal pengalaman bukan Daddy nak promote kedai ke tidak. Ini pengalaman yang banyak customer datang jumpa Daddy bercerita masalah tentang sistem exhaust. Kalau anda di luar sana tak berapa faham tentang sistem exhaust, Daddy boleh ajar anda tentang sistem exhaust. Sebab apa? Kita dekat LEPAK EXHAUST ni memang buat sistem exhaust dan kita orang custom. Barang-barang yang kita guna semuanya yang performance dan berkualiti. Kita guna barang kualiti Okey, hari ni Daddy nak buat full system 2.3 ECOBOOST Mustang. Macam biasalah, kereta dia tak buat body kit GT 5000. Bermakna kita ikut jalan tip single saja, kiri kanan dia keluar single saja. Bermakna owner nak bunyi, lepas tu dia power. Kereta ni dah remake dia dah remake dulu baru buat exhaust. Jadi dia dah remake stage 1, selepas buat exhaust ni dia masuk remake stage 2. Sebenarnya tak perlu pun stage 1 stage 2 sebenarnya, tetapi kalau buat sistem exhaust terus je remake, remake stage 2. Okey, sampai sini saja tip-tip yang dia bagi tahu anda. Selepas ni kalau anda nak buat sistem exhaust, anda boleh datang ke LEPAK EXHAUST. Zal.